Hai. Lama kan tak buat video. Sebab ni kita nak pergi Amal Merdeka. Sorry, ada sampah kot. Ni tengah jalan kaki sebab train kat sini jauh. Jam apa? Sebab hari tu jam nak mampus. So kat menaik train malam ni. Jom. Tak dengar jam. Nampak tak? Memang tak lah. So better kami naik train je. Sebab train kaki asyik sini tutup pukul 1 malam ni. So jom. Sampai station lah. So saya hopefully bahawa saya ramai orang dalam train malam ni. Tak, semua orang nak pergi jalan-jalan. Okay. Banyak. Tak ada buat lah. Nak pergi sebab pun nak pegang 2-3 biji telefon. Sebab telefon kan. Telefon ni senang sikit. Okay, sampai kat Lati Station. MRT. Tak apa kalau apa pernah tengok, apa tahulah Lati mana. Lagi 8 minit. So lah ni baru pukul 9. Kami buat plan, kami dapat tolong kiasi sini, kami tolong kat pavilion. So, kita tengok kat pavilion ada apa. Okay. Ramai gila orang. Got something. Makan. Bismillah. Tuan. Ya, kita dah sampai ke RCC. Tapi seram sikit lagi RCC. Hey, you drop something. Sikur lagi. So, semua kedai dah tutup. So, ini dah sisi gelap daripada ke RCC ya. Kita buat aktiviti paranormal ya. Nampak dah susuk-susuk entiti. Nampak tak semua kedai dah tutup. Masih ada orang berjalan-jalan. Ini pun tak tahu orang ke bukan ni.
masak, semua orang nak balik. Kepenatan sebab berlari. Penat. Saya ambil latar 5 minit. Tak nampak. Penat gila, penat. Hai, dah sampai rumah. Okay, so macam mana perik aktiviti hari ni? Ya, boleh lah. So, jumpa kami lagi besok untuk perarakan pula. Bye, good night, merdeka. Selamat malam.